Selaras dengan Perlembagaan Persekutuan di bawah perkara 139-2, Negeri Melaka dan Pulau Pinang antara negeri yang tidak boleh menubuhkan Suruhanjaya Perkhidmatan Awam Negeri. Oleh itu, pihak berkuasa melantik bagi semua pejabat awam yang berkhidmat di Jabatan Negeri, sama ada lantikan tetap atau contract of service, adalah di bawah bidang kuasa Suruhanjaya Perkhidmatan Awam. Secara keseluruhan, peratus pengisian pejawatan tetap di Negeri Melaka adalah sebanyak 83.9%, di mana jumlahnya belum lagi mencapai siling pengisian yang telah ditetapkan oleh Jabatan Perkhidmatan Awam sebanyak 92%. Saya khuatir sekiranya jumlah pengisian sebanyak 83.9% ini akan terus menguncup memandangkan penjawat awam yang bakal besar wajib sehingga tahun 2024 adalah seramai 74 orang. Ianya memberi kesan kepada pengurangan jumlah pejabat awam dan akan menjejaskan kelancaran sistem penyampaian perkhidmatan kepada rakyat khususnya di Negeri Melaka. Justru itu, Kerajaan Negeri ingin memohon pertimbangan daripada Kerajaan Persekutuan agar dapat meluluskan jumlah pengisian sehingga mencapai siling yang ditetapkan sehingga 92%. Supaya segala dasar yang dirangka oleh Kerajaan Persekutuan dan Negeri dapat dilaksanakan dengan lebih komprehensif. Yang Amat Berhormat, Datuk Seri Perdana Menteri, Kerajaan Melaka sentiasa menyambut baik segala agenda dan dasar yang telah dirangka oleh Kerajaan Persekutuan. Kerana saya percaya semua ini telah diteliti dan diperhalusi oleh pelbagai peringkat yang berkaitan. Kerajaan Negeri Melaka menyokong usaha Kerajaan Persekutuan apabila meluncurkan sistem pengkalan data utama ataupun padu. Usaha ini dilihat begitu signifikan dan memastikan segala ketirisan dalam penyaluran subsidi dapat diatasi dengan telus. Keperluan data di era penguasaan maklumat sekarang menjadi lebih kritikal dan amat penting, terutamanya dalam mengurus perdana pembangunan mampan di dalam negara maupun di peringkat antarabangsa. Mengambil pendekatan tentang pentingnya pengkalan data, Kerajaan Negeri juga telah melaksanakan inisiatif Kampung Digital dan domain at melaka.my, yang mana inisiatif ini merupakan satu usaha Kerajaan Negeri untuk mengubah sistem penyampaian kepada rakyat.